Kena kalau tahu oleh orangnya. Dah bergaduh pula. Gaduh pula. Tak pantas masuk skuad. Gaduh pula. Gaduh terus. Ada link lagi guys. Ya Allah. Thank you Nas for becoming sampai tu Nazrin ni dah lama kan jadi bismillah. Apa lagi? Saya nak buat giveaway reload penonton sporting saya akan pilih. S2 yang main di M1 tu. Hai, bila masa aku main M1? Serius dah. Kau salah tengok ni. Ada buat iklan pa blok dia. I've been thinking this for too long. Mik dulu aja, santuy sini. Clear dulu. Tak ada siapa nak curi. Santai je lah. Moskow kot selu. Kita kena relax dulu. Alright, kita ambil red buff. Okay, saya paling kaya. Saya dah boleh beli item room. Scroll. Ya Allah. Ambil rubah mati weh. Paling awal mati weh, ini rugi. Aduh. Dah santai pa, insyaAllah. Baik. DKS terus. Atas ni boleh push bang. Aduh, kok pergi ke mati. Weh, kaya maksud ni ada weh. Aduh, aku ulti tak ada macam nak tolong. Ulti tak ada. Buah biru. Aduh, baru ambil buah biru, boys. Kau menseng aku.
yourself. Not bad. Surprise! The fuck? Nothing feels better. You have slain an enemy! An enemy has been slain! Hah? Hmm, tu pula salah gigit. Hmm, sudah. Hmm, GG Savage. Oh, tak. Gerak dulu. Ini team asyik kena ciduk je, geng. Come on, kill me. I'm here. Oh, dan, dan. Aduh, Mi tak defend. Destroy the turret.
Holy shit. Yang mulai seru nih. Badim datang. Hello guys, aku teman stream WhatsApp. Aduh. Thank you Muhammad Asfak for the 15 star dan like and share. Terima kasih. Come back. Oh, macam-macam kali dia. Oh, sombong lu tadi. Anjay. Jadi pas nice. Jadi penting kita main sabar dulu lah guys. Hari-hari war ni. Tadi war tak apa-apa kena ya. Aku hang cina masuk pula bodoh tu.